Beep, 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 beep. Welcome back to my channel. This is a good day to have a good day. Thank you. This is a good day to have a good day. Assalamualaikum. Hai, salam sejahtera. Jumpa lagi untuk video kali ini. Okay, hari ini nak bercerita je. First time dapat trip duet dari luar masuk airport lah. Selalunya trip duet daripada airport keluar. So hari ni first time dapat. Dan duet dengan abang taksi pula. Okay, trip duet ni maksudnya passenger dia order sekali 2 biji kereta lah, kan? Sebab dia nak order 1 six-seater, mungkin dia 5 orang dan barang dia banyak. So macam rugi pula dia order 1 six-seater, dia order 1 grab car, kan? So end up dia order 2-2 je grab car. So itulah lah. So tadi dia dikat cerita duet dengan abang taksi. Aku tadi sampai depan rumah rider tu, ada taksi. Aku kalau otak aku fikir macam, oh rumah sebelah kot, kan? Punya rumah yang sama. Rumah yang sama, kan? Tapi aku tombek memang banyak lah tadi dalam dalam taksi, tak boleh nak sumbat banyak. Taksi persona, kan? Dalam taksi tu dapat sumbat 2 beg ke. Tu dalam kereta aku dapat lah sumbat 4 beg, kan? Tak kisahlah tu. Okay, lepas tu yang kelakor je, uncle lah, uncle India. Dia uncle tu, dia kat depan rumah rider dan depan rider, dia cuit aku, dia panggil aku ke tepi. Tol RM10 tau. Eh tak, mula dia cuit aku, dia panggil, dia tanya tol berapa. Aku cakap ni kalau pada Pani Indah tadi, aku cakap Pani Indah ni mesti naik mag ikut elite RM7.8 lah biasa, kan? Ataupun RM8 lebih kurang, kan? Dia RM10 lah tol. Aduh, lepas tu bila sampai dekat tol, nak jadikan cerita, ingat nak sampai sekali tau dengan dia. Lepas tu aku tengah on the way atas mag away tu, aku pun teringat. Aku cakap alamak, aku punya touch and go tak cukup pula. Aku nak kena top up. So dekat mag tu aku nak masuk lorong top up lah. Dia taksi, taksi aku kat mag dah ada 3 lorong. 2 lorong tepi tu untuk top up, dan 1 lorong tu untuk taksi lah. Okay, so dia masuk lorong taksi tu, cepat lah dia, kan? Nampak dia dah belah. So aku tak tahulah, aku minta, still minta RM7 lah. And dia, aku rasa dia minta RM10 kot, sebab dia dah sampai dulu, kan? Kelakar sebab cuit aku tu, RM10 dah betul. Aduh, eh, aku cakap lah RM10, takpelah, dia nak minta RM10, minta lah. Dah tak kau lah, malas tak lebih-lebih. Bukan jadi hal kan, kan? Kena orang tu komplain, nanya kau overcharge passenger. Okay, untuk siapa-siapa yang kata nak report overcharge passenger, tak, aku dah ada buat video kot, korang boleh carilah video tu. Tu je aku nak cerita. Bagi aku kelakar lah sebab dia sempat cuit aku. At least dia tunggulah. Kalau macam kat rumah rider tu, dia tunggulah passenger tu masuk kereta dulu, kan? Ni passenger tu tak masuk kereta lagi, dia dah panggil aku, dah cuit aku. Tahu RM10. Aduh, uncle lah. Tu first time lah. Setakat dah, tapi tu lah, aku kalau duit, kan, Mestilah salah seorang tu sampai lambat. Macam yang kali ni akulah yang lambat. Selalu mesti macam tu, mesti ada salah seorang tu yang akan lambat. Dan biasanya yang lambat sebab dekat tol lah. Mesti salah seorang tu macam lambat. Pun nak topak tak senggu, kan? Macam kaya aku tadi lupa. Lupa topak tak senggu. Macam hal lah. Okay, itu je aku nak share hari ni. One eternity later. Okay, alang-alang cerita pasal airport ni aku nak share satu benda daripada Grab sendiri. Ni Grab sendiri yang bagi ya benda ni. Okay, so ikut Budi bicara jugalah. Okay, dia kata kat sini, okay, 2 orang dengan luggage passenger sepatutnya order
Just Grab lah. Okay, Just Grab ni maksudnya dia boleh dapat kereta biasa atau teksi. Okay, dua orang dengan luggage ya. Okay, betul dia kata tiga orang dengan luggage sepatutnya dia orang order Grab Car Plus ataupun Grab Car Premium. Okay, lepas tu empat orang dengan luggage dia orang sepatutnya order Grab Car 6 seater ataupun Grab Taxi Executive. Kita besar lah. Okay, kalau dia orang enam orang dengan luggage, dia orang kena order 2 Grab Car ataupun 2 6 seater ataupun 2 Grab Car Plus ataupun 2 Grab Car Premium. Okay, tapi selalunya yang aku perasan lah tengok kawan dekat airport kan, macam kita geng-geng 6 seater lah. Okay, kadang 5 orang 5 bag kan, 5 orang 5 bag, kena yang dapat pink tu Alza memang kalah lah. Okay, kalau kata yang buat air 3 pun tak nak ambil kuasa. So passenger kadang ada jenis kedekut ni, payah. Ada tu kadang apa kata 5 orang, dia ingat anak dia kecil. Okay, contoh dia lelaki bini. Okay, anak dia 3 orang. Anak dia bukan kecil, anak dia dah besar. Lepas tu ada pula boleh cakap, eh hari tu datang airport boleh je naik 5 orang. Aduh. Bila dah cakap macam tu, kadang-kadang tu ada macam member aku cakap, dia dah geram. Oh hari tu boleh je, call balik driver hari tu suruh ambil. Okay, tapi macam kata kita yang buat Grab Car ke Grab Car Plus, kalau kata orang tu naik 4 orang tapi bag boleh sumbat kan, boleh masuk ngam elok, okey lah kot. Ikut budi bicara lah, tapi jangan terlalu orang kata ramai sangat orang. 5-6 orang macam kita Grab Car, Grab Car Plus pening lah. Suruh duet, boleh dah jadi job duet lah. So dia order satu lagi kereta. So kadang ni benda ni Grab dah bagi ni, masih ada passenger biasanya daripada luar negara, Arab. Kedekut-kedekut ni Arab. Kerana macam passenger tu kalau pada Cina, tak silap aku lah explain dekat diorang, diorang faham. Tapi kena cakap bahasa Cina ataupun tak boleh bahasa Cina, puas lah nak Google Translate, cakap Translate. Dia Arab biasanya, Arab Arab teruk sikit orang dia. Okay, tu je aku nak share. Sekian sahaja daripada saya, Afdaluddin Zainuddin. Jumpa untuk video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye.